Habitin mo. Okay. Oh, dah tak ada orang nak buat. Hah? Buat lah. Kena masuk bilik air tu. Ayang, ayang. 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 Tangan kayak ni tak boleh. Tutup. Okay, hai. Assalamualaikum, mak kak semua. Selamat petang, kak. Selamat petang. Waalaikumsalam, kak Salmah Nur San. Hai, assalamualaikum. Waalaikumsalam juga, kak Nur Asia. Waalaikumsalam, kak. Hai, Cibaby ada ke? Cibaby tak ada stok, kak Aileen Naira. Minta maaf, kak. Cibaby tak ada stok lagi, ya, kak. Kak Ganti Kuan, selamat petang juga, kak. Okey, yang mana baru masuk ni, kak? Minta tolong like dan juga share dulu, kak, ya. Like dan juga share dulu lah kita pagi ni, kak. Like dan juga share dulu, kak, ya. Okey, kak. Yang mana baru masuk ni, kak? Gemar kita hari ni 200. 272 segram harga dasyat upah, kak, ya. 272. 272 per gram harga dasyat upah, kak. Kak perlu tambah pos semenanjung RM10. Sabah Sarawak RM20 sahaja, kak, ya. Semenanjung 10. Sabah Sarawak RM20 sahaja. Waalaikumsalam, kak Rosnani Syari. Waalaikumsalam, kak Penaika. Kak nak tengok rantai kaki gajah ke koko panjang 26 bajet 2K ada. 7 gereng gajah. Sekejap, ya, kalau ada saiz edemium ikan, kak. Okey, kak, yang mana baru masuk, kak? Harga Mahita 272 per gram. Harga dasyat opah, kak, tambah semenanjung 10 RM Sabah Sarawak RM20 saja, kak, ya. Okay, kak, like dan share, kak, tag kawan-kawan. Masuk live dulu kita pagi ni, kak, ya. Okay, kak, item yang pertama, kak, saya ayah ini, kak, rantai tangan gajah licin, kak, ya. Rantai tangan gajah licin, kak, ya, ini, kak, ya. Rantai tangan gajah licin, kak. Rantai tangan gajah licin. Dah siap kipas di bawah ni, kak. Dah siap kipas di bawah ni. Ya, ini rantai tangan gajah licin. Ya, ini, kak. Gajah licin ni depan dengan belakang dia sama, kak. Dia tak ada pasir, kak. Dia licin sahaja, kak. Dia licin sahaja, kak. Okay, kak, yang ni, kak, berat dia 4.40 gram. Panjang dia 17 cm. Lebar dia 0.5, kak. Harga dia 1196, kak, ya. 1196, kak, ya. Berminat boleh komen lah. 1196. Akak rantai tak kaki tadi kita ada yang 6 gram. Papan pasir je, kak. Tadi yang papan pasir saja panjang dia 26.5, kak. Panjang dia 26.5. Kita ada yang papan pasir sahaja, kak. Gajah licin kita dah sold out, kak. Gajah kita ada 9 gram. Lebih bajet sikit, kak. Yang ini, kak, papan pasir dalam bajet akak 2K. Yang ini dah siap loceng. Everyone juga, kak, Katie Kwan. Okey, kak, yang ini, kak, ya. Panjang dia 26.5. Yang ini
Berat dia ni kat 6.40 yang ini harga dia kat 1740 kat ya 1740 ringgit kat 1740 ringgit sahaja kat ya. Berminat boleh komen lot 1740 kat ya 1740 ringgit kat. Berminat boleh komen lot 1740. Okey, akan tengok item apa kat komen saja kat eh. Nanti saya satu per satu kat. Okey kat, yang ni kat Subang Ring Baby eh. Subang Ring Baby. Yang ni Subang Ring Baby 0.47 gram. Harga dia ni kat RM127 saja, RM127 saja kat. Berminat boleh komen lah. RM127 saja untuk Subang Ring Baby kat ya. Dia lawal kat. Design dia halus saja kat. Design dia halus saja untuk baby sesuai lah kat ya. RM127. Ringgit sahaja kat ya. Okay, ini kat cincin belah rotan kat ya. Cincin belah rotan. Ya, ini design dia design kosong kat. Design dia design berlongkang kosong. Design berlongkang kosong ini kat ya. Berlongkang kosong ini kat. Dalam dia ada longkang kosong. Corak dia corak pasir eh. Corak bunga berpasir kat ya. Ini 0.87 gram. 0.87 saya 17 harga dia RM236 sahaja kat ya. RM236 sahaja. Berminat boleh komen lot RM236 sahaja. Okey, ini kat ada mencari kat rantai leher lipan kat ya. Rantai leher lipan. Rantai leher lipan ni kat design dia design kosong kat ya. Bukan padat, design dia design kosong. Tapi akan nak buat basahan boleh, tapi kena cermat pakaian kat ya. Kena cermat pemakaian kat ya. Kena cermat pemakaian kat. Yang ini kat berat dia 6.07 gram. Panjang dia 59 cm. Harga dia 1651 kat ya. RM1,651 saja. Berminat boleh komen lot 1651 kat untuk rantai leher mesin. Untuk rantai leher lipan. Okay, kat ada mencari yang ini kat cincin bajet kat ya. Ada yang mencari cincin bajet kak. Cincin bajet kak. Yang ini bawah 300 kak ya. Bawah 200 tengah kak. Design dia design padu kak. Tapi yang ini tak boleh resize kak. Tak boleh resize sebab kak tengok kat bawah dia macam tu kak ya. Dia tak boleh nak kecilkan. Tak boleh nak besarkan design ni kak ya. Yang ini 0.89 size 11. Harga dia ini RM242 sahaja kak ya. RM242. RM242 sahaja kak. Berminat boleh komen lok. Ringgit sahaja kak ya. Okay, ini kak rantai. Rantai tangan boba kak ya. Tak sihat kak? Bukan kak. Dia musim dia kak. Musim sekarang kak eh. Musim panas sejuk, panas sejuk ni kak. Tengok loket, loket love Kerawang dia kat ya sekejap ya. Yang ini kak. Rantai tangan boba design padu ya. Rantai tangan boba design padu. Boba tulang beluk kak. Boba tulang beluk design padu ya. Yang ini 3.83 gram. 17 cm harga dia RM1,041 sahaja. Eh, RM1,041 sahaja kak. Berminat yang ini boleh komen lah RM1,041 sahaja. Berminat boleh komen lah kat yang ini RM1,041 sahaja ya. Okay, yang mana baru masuk ni kak, minta tolong like dan share dulu kak. Like dan share dulu lah kita pagi ni kak ya. Like dan share dulu lah kak pagi ni kak. Kak ada mencari cincin design cincin belah rotan design plain kak. Cincin belah rotan design plain kak ya. Design plain. Lawal kak design plain ni dia lawal kak ya. Ya ini akak tak ada tempah kak. Dah ada yang dah siap ni. Saya ni saya 22 kak. Saya dia 22. Yang ini 2.61 gram. Saya 22. Harga dia yang ini RM709 sahaja kak ya. RM709 sahaja yang ni kak. Berminat boleh komen lok. Yang ni saya 22. RM709 sahaja kak ya.
Hadir, hadirlah datuk kita, Datuk Zahid hadir. Datuk Zahid cuti kali ni, tak masuk kerja. Ya ini kak cincin love kan, cincin love design budget ya, cincin love minimalis design budget. Ya ini kak 1.15 gram, saya dia saya 13, harga dia kak RM312 saja ya. RM312 saja kak, berminat boleh komen LOCK RM312 saja kak, RM312 saja untuk design tu. Kak dia mencari rantai tangan lipan bajet kak, rantai tangan lipan bajet ini kak. Ya kak, rantai tangan lipan bajet. Saya 23 tak ada kat Rosna ni. Temah kaya, tapi yang tu tak lewat rata saya tu kak, banyak sangat kak. Jumpa saya kak. Ya ini kak ya, rantai tangan lipan pasir bajet kak ya ini. Dia berpasir ya ini 4.44 gram. Panjang dia 17 cm, lebar dia 0.6, harga dia 1207 kak ya, RM1,207 saja kak, berminat boleh komen. Ini 1207 kak ya, RM1,207 sahaja kak untuk rantai tangan lipan ni kak. Kita tengok tangan lipan yang bahagian tengah tu. Yang ni kak ya, sekejap bang. Yang ni yang bahagian tengah ni ya. Rantai yang ini rantai tangan koko lipan ya. Rantai tangan koko lipan akak Lina. Yang ini kak rantai tangan koko lipan. Dia dah siap kipas satu kak. Cici Love tu ada satu je lah. Sekejap ya kak. Kalau ada kita hantar kat saya 7 lah. Yang ini kak koko lipan. Yang ini nak beli koko lipan kak. Koko lipan ni koko berpasir kak. Koko pasir dia leper lah sikit kak. Koko lipan ni dia leper sikit. Yang ini berat dia 7.99 gram. 18.5 cm panjang dia. Lebar dia 0.9 kak ya. Assalamualaikum, boleh tengok rata tangga tu lah. Pun salah kak sekejap. Yang ni kak ya, rantai tangan koko lipan yang ini. Gantung love, kalau ada kita hantar kak. Okay, ni kak 7.99 gram, 18.5 cm. Panjang dia lebar 0.9, harga dia 2173 2173, berminat boleh komen lot 2173 2173 ringgit sahaja kak. Okey kak, ini kak loket love Kerawang ya, loket love Kerawang ini dia ada putih kat tengah kak, bunga dia ada putih. Ya ini kak 2.29 gram, harga dia ini RM622 sahaja kak, RM622 sahaja kak, yang ni berminat boleh komen lot RM622 sahaja ya ini kak 2.29, RM622 sahaja kak, yang ni berminat boleh komen lot RM622. Kita ada mencari ini kak, Subang Lollipop kan, Subang Lollipop. Yang ini kak, Subang Lollipop. Dia design plain sahaja. Dia tak ada corak pasir, tak ada pasir. Yang ini bukan skru kak ya, dia paku sahaja kak. Subang Lollipop paku. Yang ini 0.97. Yang ini harga dia kak RM263 sahaja kak. RM263 sahaja. Yang ini kak, berminat akan boleh komen lot RM263. Okey, ada yang cari rantai tangan pulut dakap kak. Yang ini kak, rantai tangan pulut dakap dia selang seli kak ya. Krum dengan gold dia selang seli kak. Kat tanah krum ni kita boleh goldkan semua, tak ada masalah. Yang ini belakang dia stamping kak ya. Belakang dia stamping. Macam biasa pulut dakap dia stamping. Yang ini kak, berat dia 8.33. 18 cm panjang dia. Lebar dia 1 cm kak. Harga dia RM2,265 sahaja kak. RM265 sahaja, berminat akan boleh komen LOCK2265 kak ya, RM2,265 sahaja ya ini kak untuk rantai tangan pulut dakap.
Kita ada juga kak, yang ini rantai tangan puluh dah kak. Dia design padu kan, design STM, design STM kak, design STM, design dia design padu fashion kak ya. Padu fashion kak, kalau akak-akak ni akak rasa kat tangan dia rasa lah keberatan dia kak ya. Berat dia akak rasa lah berat dia. Ni puluh dah kak S ataupun puluh dah kak kacang ada orang panggil kak. Yang ini design padu lah, fashion padu ya, fashion padu design STM. Yang ini kak 23.71 gram. 18.5 cm lebar dia 1.4. Harga dia kak RM6,449 sahaja kak. Yang ini kak berminat boleh komen log atau kat WhatsApp terus admin yang dah pin dekat bawah kak RM6,449. Ok, ada mencari loket bajet kak. Loket bajet huruf dia huruf B kak. Yang ini loket bajet huruf B. Yang ini 0.26 gram, harga dia RM70 sahaja, RM70 sahaja kak. Berminat kak boleh komen huruf B loket bajet ni RM70 sahaja kak. RM70 sahaja kak, berminat boleh komen terus LOCK RM70 sahaja. Okey, ini kak cincin belah rotan kak ya, cincin belah rotan design bajet sahaja. Yang ini design bajet sahaja belah rotan. Hash tak ada hash kak. Hash tak ada stok kak. Minta maaf kak ya. Hash tak ada kak. Yang ini kak cik belah rotan ni kak. Berat dia 1.44 gram. Saya 14. Harga dia RM391 sahaja kak. Berminat boleh komen log kak. RM391 kak. Yang untuk cincin belah rotan design pasir. Cincin belah rotan design pasir. Bukan Kerawang tengok. Loket Love Kerawang tak ada kak? Loket Love Kerawang macam ni kita ada kat Suriati. Loket Love Kerawang macam ni kalau nak kak boleh komen lot RM622 sahaja. Yang ni kak cincin minimalis design love. Cincin minimalis design love sahaja kak, design love. Yang ini 1.10 gram saya 16. Harga dia RM299. RM299 berminat boleh komen log kat RM299 sahaja. Okey, ini kat rantai leher choker kat rantai leher choker design padu ya, rantai leher choker design padu yang ini 4.54 gram. Panjang dia 45 cm, harga dia 1234 ya, berminat boleh komen log 1234. 1234 kat ya. Loket dia loket lawa kak, dia corak lawa kat ya, corak pasir krom kak, lawa lah kak. Yang ni berminat boleh komen lot 1234 kat ya, RM1234 sahaja. Okey kak, yang ni kak love loket love gemuk plain licin sahaja kak ya. Loket love gemuk plain. Loket Love Gemuk Plain ni, ini kat 1.06, harga dia RM288 sahaja, berminat boleh komen lot RM288 sahaja kat. Design dia design plain sahaja kat, design plain sahaja, lawa corak dia, corak lawa kat ya. Okay, ini kak rantai tangan paper clip kak. Rantai tangan paper clip dia ada satu love dekat tengah kak ya. Rantai tangan paper clip dia ada satu love dekat tengah kak. Love dia love ada krom kak ya. Love ada krom lawalah kak. Dia love gemuk ada krom lawalah. Yang ini kak dekat tengah kak ya. Dia ada satu saja love dekat tengah. Yang ini dasi extension ring kak 3 kak ya. Dasi extension ring untuk kak adjustable lah dia. Yang ini kat 7.82 gram. Yang ini panjang dia 19 cm. Harga dia 2127 kat ya. 2127 berminat boleh komen lot RM2127 sahaja. Berminat boleh komen lot 2127. Okay, ini kat rantai leher bubut kat ya. Rantai leher bubut. Rantai leher bubut design dia design kosong. Rantai leher bubut design dia design kosong. Yang ini 5.39 gram. Panjang dia 51 cm, harga dia 1466, berminat boleh komen lot 1466 RM1466 sahaja kak. Berminat kak boleh terus komen lot 1466 ya.
Kayak ni kat cincin belah rotan, cincin belah rotan dia ini design tak lebar kak. Design tak lebar ya, design halus, cantik lah kak. Buat-buat pakai nampak cantik lah kak ya, sweet-sweet pakai. Yang ini 1.09, saya 16, harga dia RM296 sahaja kak, RM296 sahaja yang ini kak ya. Okey kak, yang ni kak, rantai tangan papan pasir design padu kak ya, rantai tangan papan pasir design padu kak, rantai tangan papan pasir design dia design padu kak ya, design dia design padu. Yang ini kak berat dia 5.06 gram, 17.5 cm panjang dia, lebar 0.3, harga dia 1376 kak ya, RM1376 sahaja. Okay, ini kak rantai tangan koko pasir kak, rantai koko pasir ataupun panggil koko sajak kak. Koko pasir, yang ini lawa lah kak, belakang dia macam ni tak ada pasir, depan dia lawa macam ni lah kak. Yang ini kak 7.49 gram, 18 cm panjang dia, lebar 0.8, harga dia RM2037 sahaja kak, RM2037 sahaja kak. Yang ini kak rantai koko pasir, berminat boleh komen lot 2037. Okay, yang ini kak, subang dewasa kak, subang dia subang cangkuk kak, subang cangkuk macam ni kak ya, dia ada gantung love kak, dia ada gantung love double kak ya, gantung love double, subang cangkuk. Yang ini kak 1.66, harga dia RM451 sahaja kak, RM451 sahaja yang ini kak ya. Okay kak, yang ini kak, loket bunga raya kak ya, loket bunga raya yang ini besar dia 5 sen kak, loket bunga raya besar 5 sen kak ya, 5 sen yang ini 1.15 gram, harga dia RM312 sahaja kak, RM312 sahaja. Berminat yang ini boleh komen LOCK RM312 kak, RM312 sahaja kak. Tepi dia ni corak bunga kak ya, corak bunga lawa lah tepi dia ni, belakang dia ada bunga raya sama dengan depan kak ya, RM312 sahaja kak. Okey, yang ini kak cincin fashion design love kak, cincin fashion design love yang ini 1.38 gram, saiz 17, harga dia RM375 kak, berminat boleh komen lot saiz 17, RM375 sahaja kak, RM375 sahaja. Okey, yang ini kak, rantai tangan fashion kak, rantai tangan fashion love kak, rantai tangan fashion love bobak kak, dia ada dua bobak kat sini, tiga love kak tengah kak, dia ada tiga color kak, love ni tiga color, chrome gold dengan rose gold kak, chrome rose gold dengan gold, kita ada tiga color kak ya, kak nak satu color je kita boleh buat kak, untuk kak tak ada charge tambahan kak. Yang ini 6.48 gram, 18 cm, harga dia 1762 kak ya, 1762, berminat boleh komen lot 1762 kak ya, RM1762 sahaja kak. Kak, yang ni kak rantai leher mesin kak, rantai leher mesin design padu, rantai leher mesin design padu kak. Yang ni kak rantai leher mesin design padu, yang ini boleh tahan lasak lah, kalau nak bagi anak pakai ke ataupun nak pakai sendiri boleh kak, tahan lasak kak ya. Yang ni kak 5.89, 44 cm panjang dia, harga dia 1602 kak ya, RM1602 sahaja kak, berminat boleh komen terus lot 1602. Okay, yang ni kak rantai dengan papan pasir. Pre-lay tak ada stok kak Mira. Amira minta maaf kak, pre-lay kita tak ada stok kak. Yang ni kak rantai dengan papan pasir design kosong kak ya. Rantai dengan papan pasir design kosong. Yang ni 4.57 gram, 17 cm, panjang dia lebar dia 0.4, harga dia 1243, berminat akak boleh komen lock 1243. Akak kita ada loket bajet juga huruf G juga. Kita ada juga loket bajet huruf G, yang ini 0.24 gram, harga dia RM65 sahaja kak, RM65 sahaja, berminat boleh komen lot 65. Okey kak, yang ini kak cincin design bajet kak, cincin design bajet. Yang ini kak cincin lawa kak, boleh kecilkan, boleh besarkan, tak ada masalah, ikut kita, ikut saiz kak, ikut saiz kak. Yang ini kak 1.07 gram, saiz 12, harga dia RM291 sahaja, RM291 sahaja, berminat boleh komen lot 291
RM291 saja. Okay, yang ini kat Subang Ring Gantung Love, kat ya. Subang Ring Gantung Love. Yang ini kat Subang Ring Gantung Love. Yang ini kat untuk dewasa, kat ya. Kalau budak ni takut besar sangat, kat. Yang ini 0.92 gram, RM250 sahaja, kat. RM250 sahaja, berminat akan boleh terus LOCK 250. Agak saya ada juga yang ini kat loket, loket ketupat, kat. Loket love corak ketupat, kat. Loket love corak ketupat, yang ini 1.06, harga dia RM288 sahaja, kat. RM288 saja, berminat boleh komen lot 288. Okey, yang ini kat ada cincin love, kat, cincin love yang design padu, boleh kecilkan, boleh besarkan, tak ada masalah, kak. Salam nak tanya, ada ke emas 375, emas tuling ke? Emas 3. Waalaikumsalam, kak Maria. Akak macam ni, kak, emas 375 ni dia emas tuling lah, kak. Emas betul lah, kak, emas betul. Tapi, kak, mutu dia agak rendah, kan, ya. Macam 916 ni, mutu dia 91.6%. Ha, kalau macam 375 ni, mutu dia 37.5%, kak. Dia rendah lah, kak. Harga beli pun rendah, harga tolak pun rendah. Dia tak macam 916. Dia harga dia mahal, tinggi. Ha, macam tu, kak. Yang ini, kak, 1.08, saya 14. Boleh besarkan, boleh kecilkan. Harga dia RM293, kak. Okay, kak, yang ini, kak, cincin Ray-Ban, kak, cincin Ray-Ban, kak. Cincin Ray-Ban, yang ini pun boleh besarkan, boleh kecilkan, kak. Design padu, design tahan lasak, kak. Yang ini 1.06, size dia size 15. Harga yang ini, kak, RM288 sahaja, kak, ya. RM288 sahaja, kak, yang ini. Okey, kak Maria. Okey, kak, yang ni, kak, rantai leher boba design padu, rantai leher mesin boba design padu, kak, yang ni 3.64 gram, 43 cm, harga dia RM990, kak. RM990 saja, kak. Berminat boleh komen LOCK. RM990 saja, kak, untuk rantai leher mesin boba, kak, ya. Okey, kak, yang ini, kak, Subang Paku, kak. Subang Paku, corak dia corak bunga, kak. Subang Paku, corak dia corak bunga pasir. Corak bunga pasir, design paku, kak, ya. Yang ini, kak, 0.97 gram, harga dia RM263 sahaja, kak. RM263, berminat boleh komen lot RM263 sahaja. Okey, kak, last item, kak, ya, saya ada cincin minimalis, kak. Last item, kita ada cincin minimalis, kak. Yang ini 0.83 gram, saiz 17, yang ini harga dia RM225 sahaja, kak, ya. RM225 saja. Ini, kak, saiz 17. Akak nak besarkan ke nak kecilkan, tak ada masalah. Kita boleh besarkan untuk akak dan kecilkan, kita boleh buat, kak. Yang ini 0.83 gram. Saiz 17. Yang ini, kak, RM225 sahaja, kak. Okey, kak, last, kak, saya ada cincin belah rotan design bunga, kak, ya. Cincin belah rotan design bunga, kak, yang ini, kak. Cincin belah rotan design bunga, yang ini. Design dia design berpasir, kak, ya. Design dia design berpasir. Yang ini saiz dia saiz 8 sahaja, kak. Saiz 8, kak, ya. Saiz 8, yang ini 1.25 gram. Saiz 8, harga dia RM340 sahaja, kak. RM340 sahaja, kak. Berminat yang ini, akak boleh komen lot saiz 8, kak. RM340 sahaja, kak. Saiz dia saiz 8, kak, ya. Saiz 8, RM340 sahaja. Berminat akan boleh komen lot RM340 sahaja. Okey, kak, sampai di sini live untuk petang ni, kak, ya. Sampai di sini saja live untuk petang ni, kak. Ada rezeki, terjumpa pada esok hari dan hari seterusnya, kak, ya. Okey, kak, bye-bye. Assalamualaikum.